Tuan-tuan dan puan, selamat datang kita ucapkan ke majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Tuan-tuan puan, selamat datang kita ucapkan ke majlis penyerahan Al-Quran Braille kepada Persatuan Orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia Perdis. Yang berbahagia, Datuk Zamani bin Sulaiman, Setiausaha Dewan Negara, Setiausaha Parlimen Malaysia merangkap penasihat Persatuan Orang-orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia Perdis. Yang berbahagia, Tuan Haji Fazrul Hazri, Pengerusi Persatuan Hufaz Malaysia. Yang berusaha, Encik Jasmadin bin Budin, Naib Yang di-Pertua Persatuan Orang-orang Cacat Penglihatan Islam Malaysia Perdis, para tetamu jemputan, para media, tuan-tuan puan-puan, muslimi dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya kami bagi pihak penganjur amat berbangga dan berbesar hati dengan kehadiran serta penyertaan tuan-tuan puan-puan semua ke dalam satu majlis yang kilang gemilang pada petang ini. Kehadiran tuan-tuan puan-puan, pihak media, para hadirin semua amat besar ertinya kepada kami semua. Bagi memulakan majlis, majlis yang ini ingin menjemput dan mempersilakan Ustaz Muhammad Nasir untuk memimpin bacaan doa. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Siapa tu? Duduk ya.